Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bacalah Al-Quran, fahami maknanya, hayati isi kandungannya. Ayuh kita telusuri bersama. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini, kita dapat bersama-sama meneruskan sesi tadabbur surah-surah Al-Quran. Dan untuk video kali ini, kita akan membicarakan satu surah yang dinamakan Surah Al-Bayyinah. Dengan maknanya, surah bukti yang jelas. Surah ini merupakan surah Makkiyah di mana jumlah ayat bagi surah ini ialah 8 keseluruhannya dan surah ini adalah surah yang ke-98 di dalam Al-Quran. Mari kita teruskan kepada pembahasan berkaitan dengan asbabun nuzul bagi surah ini. Untuk asbabun nuzul tidak dinyatakan di dalam kitab asbabun nuzul, begitu juga dengan tafsir fi zilalil Quran. Jadi kita teruskan kepada latar belakang dan pokok pembicaraan bagi surah Al-Bayyinah. Dalam Mashaf dan di dalam kebanyakan riwayat, surah ini dikira turun di Madinah. Tetapi, menurut setengah-setengah riwayat, surah ini diturunkan di Mekah. Walaupun dari segi riwayat dan dari segi gaya pengungkapan, menunjukkan surah ini lebih kuat diturunkan di Madinah. Namun, kemungkinannya diturunkan di Mekah tidak juga boleh diketepikan. Adanya sebutan zakat dan sebutan ahli kitab tidak boleh dijadikan bukti yang kukuh. Kerana sebutan ahli kitab memang terdapat di dalam surah-surah yang telah dipastikan turunnya di Mekah. Kerana di Mekah juga terdapat setengah ahli kitab yang beriman dan yang tidak beriman. Begitu juga orang-orang Kristian dari Najran pernah datang menemui Rasulullah SAW di Mekah dan terus beriman sebagaimana diketahui umum. Begitu juga sebutan zakat terdapat di dalam surah-surah yang diturunkan di Mekah. Surah ini mengemukakan beberapa hakikat sejarah dan hakikat-hakikat keimanan dengan uslub laporan yang menguatkan bahawa surah ini diturunkan di Madinah di samping adanya riwayat-riwayat yang mengatakan sedemikian. Kita lihat kepada pembahasan hakikat kebangkitan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakikat yang pertama ialah kebangkitan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan satu keperluan untuk memalingkan orang-orang kafir dari kaum ahli kitab dan kaum musyrikin dari kesesatan dan perselisihan yang telah mengongkong mereka. Tanpa kebangkitan itu, mereka tidak akan berganjak dari kesesatan dan perselisihan. Lam yakunil ladzina kafaru min ahli kitab wal musyrikin munfakkin hatta ta'tiyahumul bayyinah. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah fiha kutubun qayyimah. Orang-orang kafir dari golongan ahli kitab dan kaum musyrikin tidak akan terpisah dari kekufuran sehingga datang kepada mereka bukti yang jelas, iaitu kebangkitan seorang rasul dari Allah yang membaca lembaran-lembaran suci Al-Quran yang terkandung di dalamnya maudhu'-maudhu' yang bernilai. Hakikat perselisihan ahli kitab. Hakikat yang kedua membicarakan tentang golongan ahli kitab tidak berselisih dan berpecah belah di dalam agama mereka sebagai akibat dari kejahilan dan kekaburan. Malah mereka berselisih sesudah datang kepada mereka penerangan dan bukti yang jelas. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ. Dan orang-orang yang telah dikurniakan kitab suci itu tidak berpecah belah melainkan sesudah datang kepada mereka penerangan yang jelas. Seterusnya kita lihat kepada hakikat kesatuan agama Allah. Manakala hakikat yang ketiga, asal agama Allah itu satu sahaja dan semua dasar-dasarnya mudah serta jelas dan tidak membawa kepada berpecah belah serta perselisihan mengenai dasar-dasar itu dan tabiatnya yang sangat mudah. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. Dan mereka tidak diperintahkan melainkan supaya menyembah Allah dengan mengikhlaskan ketaatan kepadanya serta berpegang teguh dengan tauhid dan supaya mereka menunaikan solat dan memberi zakat. Dan itulah agama yang benar. Pembahasan berikutnya berkaitan tentang hakikat orang-orang kafir. Bagi hakikat yang keempat, orang-orang yang kafir setelah datang kepada mereka bukti yang jelas adalah sejahat-jahat makhluk. Dan orang-orang yang beriman dan mengerjakan amalan yang soleh adalah sebaik-baik makhluk. Kerana itulah balasan yang diterima oleh kedua-dua golongan itu amat jauh bezanya.
Innal ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. Radiyallahu anhum wa radu an. Dzalika liman khasyiya rabbah. Maka inilah 4 hakikat yang amat berharga untuk memahami peranan akidah Islamiah dan peranan kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terakhir, juga untuk memahami persepsi keimanan sebagaimana kami akan jelaskan selepas ini. Mari kita lihat kepada penafsiran bagi ayat yang pertama hingga ayat yang ketiga. Bismillahirrahmanirrahim. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. Orang-orang yang kafir dari ahli kitab, yakni Yahudi dan Nasrani, serta orang-orang musyrik tidak akan terlepas dari kepercayaan dan amalan masing-masing, sehingga datang kepada mereka bukti yang jelas serta nyata. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah, iaitu seorang rasul dari Allah yang membacakan kepada mereka lembaran-lembaran yang suci. Fiha kutubun qayyimah, terkandung di dalamnya pelajaran-pelajaran dan hukum-hukum yang benar. Kita lihat pula kepada dunia perlukan kebangkitan rasul yang baru. Apa yang dibahaskan pada subtopik ini ialah dunia di waktu itu amat memerlukan kepada kebangkitan Rasul yang baru kerana kerosakan telah bermaharajalela di merata pelosoknya. Dan tiada harapan untuk membetulkan kerosakan itu melainkan dengan kebangkitan Rasul yang baru. Sistem hidup yang baru dan gerakan yang baru. Kekufuran di waktu itu telah merosakkan kepercayaan-kepercayaan semua penduduk dunia, sama ada golongan ahli kitab yang mengenal agama-agama samawi sebelum ini, yang kemudian mereka ubahkannya, atau kaum musyrikin yang berada di semenanjung tanah Arab atau di luarnya. Mereka tidak akan terpisah atau berganjak dari kekufuran ini yang menjadi pegangan mereka, melainkan dengan kerasulan yang baru dan melainkan di tangan seorang rasul yang baru yang ia sendiri merupakan sebagai bukti yang jelas yang memisahkan di antara yang hak dan juga yang batil. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah, iaitu kebangkitan seorang rasul dari Allah yang membaca lembaran-lembaran suci Al-Quran pada ayat yang kedua. Iaitu suci dari kepercayaan-kepercayaan syirik dan kufur. Fiha kutubun qayyimah, yang terkandung di dalamnya mauduk-mauduk yang bernilai. Pada ayat yang ketiga bagi surah ini. Kita lihat apakah yang dimaksudkan dengan makna kitab. Kata-kata kitab secara umumnya bererti mauduk seperti kitab At-Taharah, mauduk yang membicarakan taharah. Kitab As-Salah, mauduk yang membicarakan solat. Kitab Al-Qadr, mauduk yang membicarakan qada' dan qadar. Dan kitab Al-Qiyamah, mauduk ataupun tajuk yang membicarakan qiyamat. Jadi lembaran-lembaran yang suci yang dimaksudkan di sini ialah Al-Quranul Karim yang mengandungi mauduk-mauduk pembicaraan dan hakikat-hakikat yang amat bernilai. Kerana itu, kebangkitan Rasul yang baru ini telah datang pada tepat pada waktunya dan kitab suci yang mengandung hakikat-hakikat dan berbagai-bagai mauduk, pembicaraannya itu juga telah diturunkan untuk menimbulkan satu-satunya perubahan yang baik di muka bumi. Untuk menerangkan bagaimana dunia di waktu itu amat memerlukan kepada kebangkitan Rasul yang baru, cukuplah kami petikkan di sini beberapa tinjauan dari sebuah buku yang bernilai yang ditulis oleh seorang tokoh Islam, As-Sayyid Abul Hasan Ali Al-Hasani An-Nandawi. Dengan judul kitabnya ialah Madza Hasrul Alim bin Hatatal Muslimin. Inilah tinjauan yang paling jelas dan ringkas yang pernah kami baca dalam mauduk ini. Dalam bahagian pertama dan bab pertama disebutkan seperti berikut. Keadaan manusia di abad ke-6 dan ke-7 Masihi sebelum kebangkitan Rasul. Abad yang ke-6 dan yang ke-7 Masihi merupakan abad-abad yang paling mundur di dalam sejarah. Kerana umat manusia telah berada di dalam kejatuhan sejak berabad-abad lamanya. Tiada satu kuasa di muka bumi yang dapat menahan umat manusia dari kejatuhan itu. Semakin lama, semakin bertambah teruk dan cepat kejatuhannya. Manusia di dalam abad itu telah lupakan Allah penciptanya, lupakan dirinya dan masa depannya.
Ia telah kehilangan akalnya dan daya beza di antara yang baik dan yang jahat, yang elok dan yang buruk. Suara dakwah para anbiya telah lama hilang. Dan pelita-pelita yang dinyalakan mereka telah terpadam di tiup angin ribut yang berlaku selepas mereka atau masih ada lagi. Tetapi dengan apinya atau cahaya yang sangat lemah dan kecil, yang hanya dapat menerangi setengah-setengah hati saja. Dan jauh sekali untuk menerangi rumah-rumah dan negeri-negeri. Ahli-ahli kitab agama telah menarik diri dari medan kehidupan. Mereka berlindung di biara-biara, gereja-gereja dan tempat-tempat yang terpencil untuk menyelamatkan agama mereka dari fitnah-fitnah. Untuk menjaga keselamatan diri mereka atau untuk mencari ketenangan dan ketenteraman atau untuk menghindarkan diri dari bebanan-bebanan dan kepenatan mencari kehidupan atau kerana gagal dalam perjuangan agama, politik, rohaniah dan juga kebendaan. Sementara ahli-ahli agama yang masih berada di dalam gelombang kehidupan terus berbaik-baik dengan raja-raja dan ahli-ahli dunia dan bekerjasama dengan mereka di dalam kegiatan-kegiatan mereka yang berdosa dan zalim. Mereka juga turut makan harta rakyat dengan jalan yang tidak sebenar-benarnya. Agama-agama besar tidak kehilangan roh dan bentuknya. Agama-agama yang besar di masa itu telah menjadi korban golongan perosak, oportunis, pendusta-pendusta dan golongan-golongan munafikin. Sehingga agama-agama itu hilang roh dan bentuknya, andainya para rasul yang membawa agama-agama itu dibangkitkan kembali, tentulah mereka tidak mengenalinya. Pada masa itu juga, negeri-negeri yang menjadi pusat-pusat tamadun, kebudayaan dan politik telah bertukar menjadi panggung-panggung kekacauan, keruntuhan, kerosakan peraturan dan pentadbiran serta kezaliman para pemerintah. Negeri-negeri itu sibuk dengan masalah-masalah dirinya, tidak lagi mampu untuk membawa risalah dan dakwah kepada umat-umat dunia. Segala moral dan semangat bankrupt dan segala sumber hidupnya kekeringan, ia tidak memiliki punca-punca agama Allah yang bersih dan tidak pula memiliki peraturan-peraturan yang tetap dari pemerintahan manusia. Inilah satu tinjauan sepintas lalu menggambarkan secara umum keadaan manusia dan agama-agama sebelum kebangkitan Nabi Muhammad SAW. Al-Quran sendiri telah menunjukkan gejala-gejala kekufuran yang melibatkan golongan ahli kitab dan kaum musyrikin di berbagai-bagai tempat dalam Al-Quran. Di antaranya ialah firman Allah Azza wa Jalla mengenai kekufuran orang-orang Yahudi dan Nasara. وَقَالَتِ الْيَهُودُ عُزَيْرٌ ابْنُ اللَّهِ وَقَالَتِ النَّصَارَى الْمَسِيحُ ابْنُ اللَّهِ. Dan orang-orang Yahudi berkata Uzair itu putera Allah dan orang-orang Kristian pula berkata Al-Masih itu putera Allah. Surah At-Taubah ayat ke-30. وَقَالَتِ الْيَهُودُ لَيْسَتِ النَّصَارَى عَلَى شَيْءٍ وَقَالَتِ النَّصَارَى لَيْسَتِ الْيَهُودُ عَلَى شَيْءٍ. Dan orang-orang Yahudi berkata, orang-orang Kristian itu tidak mempunyai apa-apa pegangan yang benar. Dan orang-orang Kristian pula berkata, orang-orang Yahudi itu tidak mempunyai apa-apa pegangan yang benar. Surah Al-Baqarah ayat 113. Seterusnya kita lihat kepada kekufuran Yahudi. Firman Allah Ta'ala mengenai kekufuran orang-orang Yahudi. وَقَالَتِ الْيَهُودُ يَدُ اللَّهِ مَغْلُولَةٌ غُلَّتْ أَيْدِيهِمْ وَلُعِنُوا بِمَا قَالُوا بَلْ يَدَاهُ مَبْسُوطَتَانِ يُنْفِقُ كَيْفَ يَشَاءُ. Dan orang-orang Yahudi berkata, tangan Allah itu terbelenggu ke kiri. Tangan mereka lah yang terbelenggu. Dan mereka telah dilaknatkan dengan sebab kata-kata mereka yang keji. Malah yang sebenarnya tangan Allah sentiasa terbuka, yakni pemurah. Ia membelanja mengikut kehendaknya. Surah Al-Ma'idah ayat ke-64. Kekufuran Nasara. Firman Allah SWT mengenai kekufuran orang-orang Kristian. لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ هُوَ الْمَسِيحُ ابْنُ مَرْيَمَ. Sesungguhnya telah kafirlah orang-orang yang berkata bahawa Allah itu ialah Al-Masih putera Maryam. Surah Al-Ma'idah ayat ke-72. لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ ثَالِثُ ثَلَاثَةٍ. Sesungguhnya telah kafirlah orang-orang yang berkata bahawa Allah itu ialah salah satu dari tiga. Surah Al-Ma'idah ayat 73. Bagaimana pula dengan kekufuran musyrikin? Firman Allah mengenai kekufuran kaum musyrikin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abidun ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum
ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Katakanlah wahai Muhammad, wahai orang-orang kafir, aku tidak sembah apa yang kamu sembah dan kamu bukannya penyembah-penyembah Tuhan yang aku sembah. Dan aku bukannya penyembah-penyembah Tuhan yang kamu sembah dan kamu juga bukannya penyembah-penyembah Tuhan yang aku sembah. Untuk kamu agama kamu dan untukku agamaku. Surah Al-Kafirun. Dan selama ini terdapat berbagai-bagai ayat lagi. Di sebalik kekufuran ini muncullah berbagai-bagai kejahatan, kemunduran, pertelingkahan dan keruntuhan yang merata di dunia ini. Bagaimana pula dengan kebangkitan Rasul menyelamatkan umat manusia? Pendeknya, tidak ada di dunia di waktu itu satu umat yang baik dan satu masyarakat yang tegak di atas akhlak dan budi pekerti yang mulia. Tidak ada kerajaan yang dilandaskan di atas asas-asas keadilan dan rahmat kasihan belas. Dan tidak ada kepimpinan yang ditegakkan atas lunas-lunas ilmu pengetahuan dan hikmah kebijaksanaan. Dan tidak ada satu agama yang betul yang diwarisi dari para anbiya. Kerana itu Allah telah limpah rahmatnya, telah memutus untuk mengutuskan seorang Rasul darinya untuk membaca Al-Quran selaku lembaran-lembaran suci yang mengandungi berbagai-bagai mauduk yang bernilai. Di samping itu, orang-orang kafir dari golongan ahli kitab dan kaum musyrikin tidak akan berganjak dari kejahatan dan kerosakan. Akidah mereka melainkan dengan kebangkitan Rasul ini yang akan bertindak sebagai penyelamat dan penunjuk ke jalan yang benar. Saya kira sampai di situ dahulu. Kita akan sambung pada video yang seterusnya untuk penafsiran ayat keempat hingga akhir. Hadza wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.